Okay, hari ni Zara nak pakai lipstick. Lipstick apa? Zara nak pakai. Semalam Zara pakai Oh Darling. So today nak pakai inilah blushing. Code Blushing Lady. Okay, so kalau jadi berkulit gelap macam Zara ni, kan nampak macam tak menonjol kan? So, Zara combine dengan cream Son Love. Gitu. Okay, lepas tu nak pakai blusher, guna cream Son Love lah. Begini ya, adik-adik. Allah. Allah. Apa, Bi? So, begini katanya. Okay. Nampak tak? Peri dia. Bazura. Okay, so untuk mata Zara of course nak pakai Kozuma mata juga. Ambil brush kejap. Okay, so Zara pakai tu dia nak ambil gelap-gelap lah. Okay, Crimson Love ni dia macam gelap sikit tau color dia. Okay. Sekejap, baby. So, kita blend ke mata kita. Macam ni. Nampak tak? Oh, tak, dalam beg. Dalam beg. Terjatuh lah. Dalam beg. Beg high O tu. Jadikan dia macam base out. Okay, lepas tu you guys Zara ambil Kozuma Nude Eye Palette. So Zara ambil color ni lah, hitam, sebab pakai baju biru dengan tudung pink. Okay, so letak kat atas. Tak apa, jangan takut you guys. Gitu. Nampak tak? Nampak tak dia punya? Okay, lepas tu kita pergi blend. Okay, lepas tu kita blend. Maksudnya blend yang atas-atas sikit-sikit je. Jadi macam ada tak ada je. Sekejap eh. Macam tu, macam ni. Atas-atas tu je. Okay. Nampak tak? Okay, lepas tu kita pakailah mascara. Actually, kena pakai eyeliner tau. Tapi, Zara sejenis malas. Sama mata Zara agak besar. So, tak pakai eyeliner pun macam okay.
So walaupun kotak belakang tak terganggu Fazura. Okay, jangan lupa hari ni kita pakai tadi kala apa? Crimson Love, eh? So try lah Crimson Love.